Dalam insiden lain, Ketua Polis Kedah, Datuk Zainuddin Yaakob cedera selepas motosikal yang ditunggangnya terlibat kemalangan di Pokok Pauh, Pokok Sena. Dalam kejadian kira-kira 11.10 minit pagi itu, beliau sedang dalam perjalanan untuk menyertai program konvoi Kapcai Ambang Tahun Baru 2020 anjuran Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Star. Beliau yang mengalami kecederaan di bahagian tangan dan kaki dibawa ke Hospital Sultanah Bahia HSB untuk mendapatkan rawatan. Ketua Polis Daerah Kota Star, ACP Muhammad Rozi Jidin mengesahkan kejadian itu. Sementara itu, sebelum kejadian, beliau sempat menghadiri perhimpunan bulanan bersama warga polis di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Kedah dan mengadakan sidang media berhubung kes pecah rumah.